Assalamualaikum. Tu dia Cik Bella muncul petang-petang dah. Bella seorang tak ada sebab baru lepas demam. So Bella nak tunjuk makeup, iaitu makeup natural ke office ke kerja. Macam mana kita nak makeup supaya muka kita nampak lawa. At least bos kalau tengok tu muka dia punya staff, okey lah. So contoh kalau moisturizer, ada pakai moisturizer dulu. Lepas tu pakai moisturizer. Yang ni penting tau. Hamba letak hamba punya moisturizer, serum, hamba letak dekat muka supaya makeup tu dia lagi cantik. Dia lekat elok lah. Letak lagu tu. Buah moisturizer. Moisturizer pakailah yang water base. Kalau contoh untuk orang kulit kering, pakai yang oily base. Okay. Cantik. So dah letak kita nak pakai foundation. So Bella pakai foundation ni kita nak buat senang, nak cepat. Orang kita nak pergi make-up tu tak usah nak lambat-lambat lah make-up di tempat kerja. Okay, Bella dah pakai primer. Lepas tu Bella letak foundation. Ni. Make-up pergi kerja apa tengoklah. Cepat, mudah. Nak. Kening tu sekali kita buat. Bubuh dulu foundation ni. Supaya foundation ni kenapa kita kena pakai? At least dia nampak lagi cantik lah kan. Nampaklah muka kita ni bermakeup sikit. Primer Okaya dia memang elok. Dia ada daripada buruh sama Walid. So bila kita pakai dekat muka pun cantik. Tahan lama lah makeup ni tu. Okay. Bella letak foundation. Bella just pakai Okaya foundation. Okaya foundation ni memang lawa. Dia punya finishing dia dewy finish. Dia Okaya RM79 dekat Bellaz Beauty pun ada. Dekat seller-seller eja-eja yang berdaftar pun ada. Okay. Ni kami make up set-set je ni. Make up dia kerja. Tu dia ni. Bubuh foundation nampak. Pakailah primer. Lepas tu apa letak apa punya foundation ni. Lepas tu dab pi. Dab macam ni. Dab pi dah. Tu dia ni. Nak pergi kerja tu pakailah foundation sikit. Barulah nampak muka tu orang kata apa. Muka tu nampaklah bermakeup sikit kan. Nampaklah gebu-gebu sikit. Dia. Okay. Tu. Bubuh foundation sahabat saya nak date saya punya foundation ni. Letak lagu tu. Dab dulu ni. Dab. Blam. Tu dia suara tak ada pun nak nyanyi dah. Suara tak ada. Ni. Dah nak pergi office, bubuh foundation. Makeup laju-laju. Ya, ni makeup orang kata orang nak pergi office. Orang nak pergi office kan, kenalah makeup. Barulah lawa. Saya letak foundation. Bella pakai foundation Okaya yang ni kod medium brown. Medium brown. Ni bubuh. Kita bubuh dua jenis je. Kita tengoklah. Bubuh tu. Tu dia. Barulah nampak muka tu gebu elok kan. Sebab itulah Bella kata kena pakai foundation. Pakai foundation cantik. Kalau tak mau pakai foundation, pakailah compact powder, basuh span kat compact powder tu hang bubuh. Tapi kalau Bella memang suka pakai foundation. Barulah nampak muka kita ni bermakeup cantik gitu. Nampak ni? Ni dek lagu tu nampak ni. Ni dek lagu ni nampak? Dah dek tu, bubuh bedak. Contoh kalau siapa macam bawah mata dia macam ada dak circle ke, letak korektor dulu tadi. Ni kalau untuk daily ni. Kalau nak letak concealer sikit, letaklah 2-3 titik dalam tu. Lepas tu blend lagi ni. Blend bubur lagi ni. Nak pergi kerja ni. Lagi tengok lagi. Amboi, staff aku Segak Kita orang perempuan ni kena make up juga. Dia tak boleh tak make up kalau tidak nampak muka skupang kan. Nampak muka macam dogoi tu. Orang kata dogoi. Dogoi tu tak ada apa lah. Muka macam kocong tu. Bubuk tu. Lepas tu kita bawa bedak. Tu dia bedak. Mana bedak saya. Bedak. Bedak kalau ada compact powder, bubuh compact powder. Kalau ada loose powder, bubuh loose powder. Kalau saya lah. Kalau saya pakai loose powder lah. Bagi nampak gebu sikit. Bubuh loose powder. Tu dia ni. Bubuh loose powder ni. Tu dia ni. Bubuh. Just layang lagu tu. Bubuh loose powder lagu tu.
Loose powder ni lagi ada gebu. Ha, tu dia ni. Kat bahagian hidung tu tak ada bubuh lagi. Yang bubuh kat tepi-tepi ni lu. Ha, tu. Ha, tu dia tu gebu video. Ni nak make up kerja, make up guni-guni je ni. Ha, make up guni-guni je tak usah nak pergi bubuh. Glitter tak glitter. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Nak pergi event, nak pergi kerja. Ha, ni make up dia kerja, bubuh foundation, bubuh primer dia tu. Ha, bubuh loose powder. Lepas tu, shading sikit. Hidung kena shading. Kalau tak shading nampak salah pipi tak usah ada shading lah. Shading hidung je. Ha, Bella, hidung penting kot lah. Bella suka shading. Ha, nak? Ha, laju sungguh kali ni. Oh, laju sungguh dah. Ha, ni. Bubuh, Bella nak shading hidung. Shading hidung kena shading lah. Bella pakai bahan mama punya shading ni. Original dia hanya beli dekat Sasa saja. Ha, ni. Ambil shading, kena shading hidung. Hidung kena shading lah sikit. At least orang tengok tu amboi mancung ni hidung ni. Ha. Tapi dia tak payahlah dia shading sama hitam legam no. Orang kata sakit hidung kan belanga. Amboi. Ha, ni. Ambil shading dah hidung, batang hidung tu sikit. Pipi tak usah ada shading lah. Nak pergi mana dah. Tak ada orang nak pergi kerja. Nak shading pipi dah dah. Ha, ni. Shading dah hidung ni dulu ni dulu. Orang nampak ada mancung beda tu. Dia nampaklah macam apa? Nampak tulang timbul terjengoi tu. Ha. Janji natural Segak. Ha. Gila ni make up nak pergi kerja. Ingat Bella bubuh tadi primer. Lepas Bella bubuh primer tu Bella bubuh foundation. Dah bubuh foundation Bella set dengan loose powder. Pok tu. Ha, bubuh shading hidung sikit. Dah shading hidung. Ha, kita nak bubuh eyeshadow sikit je. Tapi kalau nak pakai eyeshadow pakai. Tak mau pakai pun tak apa. Tapi kalau saya pakailah. Ha, guna jari pun boleh Guna jari pun boleh. Ha, ambil tu letak tang kelopak mata tu hang blend balik lagu ni. Ha? Tu. Pakai tangan pun tak apa Ambil letak ni tang ni. Kelopak pergi balik. Ha. Kena buh juga eyeshadow sikit. At least mata tu taklah nampak dogoi. Ha, mata tu nampak lah ada tun-tun sikit kan. Ha, ni ambil buh tang ni. Laju ni apa cakap? Laju ke? Ni orang nak make up laju ni. Ha, kan? Sambil kita cakap, sambil kita make up. Ha, tu. Bubuh satu color pun nampak lawa. Nampak dia nampak tun-tun tu kan. Nampak dia koko tak koko tu. Ni. Lepas tu ambil pengepit-kepit. Dah mata tu tak usah lah pakai bulu mata. Ha, nak pergi kerja nak pakai bulu mata. Lambat lagi. Panskat duk kerja merah. Bubuh mascara sudah. Ha, mascara ni. Ha? Bella ni, mascara Bella nak laju, senang Bella nak buang, nak mayang ke apa, pakai 1 minute miracle ni. Senang. Bubuh cabut cuy ya. Lagi untung RM45 je mascara dia. Dapat pengepit ni besar nalo punya. Ha. Tu dia tu orang kata ni nak pergi kerja make up lagu ni. Oh, Segak tak sangga dah sekarang ni. Tu baru dia buat mata lagu tu. Ni natural ni memang elok. Nanti kita tunjuk make up suri rumah pula. Macam mana nak bersiap nak tunjuk kat laki. Ni laki balik tengok muka. Duduk lagu tu. Dia pergi kerja muka lagu tu. Balik dia kerja apa muka lagu tu. Orang perempuan suri rumah kena bersiap juga. Ni bukan kata kita nak bersiap kat orang. Kita nak bersiap ke laki kita. Tengoklah malas lagi kalau Bella free kita buat. Bubuh lagu ni. Bubuh lagu tu. Dah menyacuk lah no. Elok Zat. Bubuh lagu tu. Bubuh mascara. Mascara ni penting lah nak. Mascara ni kita nak bagi nampak bulu mata kita jacuk-jacuk tu. Punya pulut bubuh termasuk ke dalam mata sikit. Tapi tak apalah. Kita boleh handle dia. Kita boleh handle dah. Tu dia pakai mascara lagu tu. Dia pakai mascara lagu tu pun boleh. Kalau dia pakai mascara, bubuh pula pipi merah. Pipi merah, jangan duk ambil color merah sangat. Segi orang kata hang ni nak main office kan nak masuk sarkas. Nah, pipi merah dia kena cari color natural lagu ni saja. Nak pergi kerja tak usah duk merah menyala. Segi orang panggil, Nabila hai, tu dia nampak pipi merah menyala gede-gede. Bubuh color natural sudah. Pipi merah macam mana nak pakai nak bagi nampak lawa. Hang tengok cermin hang renyah lagu ni. Hang renyah lagu tu tak apa hang senyum. Bubuh color lagu tu je ni. Nampak? Bubuh color lagu tu je ni. Blend pergi balik blend. Tu dia tu.
Ha. Bubuh kalau bukanlah natural sudahlah. Tak usah ada pergi bubuh. Orang Kedah kata apa? Hampir bubuh tu dia mercik dia. Hampir bubuh kalau merah hang lebih mana? Ha? Hang lebih mana bubuh kalau natural dah. Elok segak tak sanggar dah ha. Ni bubuh tang hidung sikit. Awet cendol. Bubuh sana. Alah, merah pipi dia. Alah syiannya. Bubuh tak merah lagu tu. Tak hidung sikit. Eli, dia nampak lah macam awet Korea. Tak Korea Allah. Awet cendol lah. Kita punya Asia kita kan. Tu dia. Tu beri. Tu. Macam sagi. Kenin sebab. Kita nak ke mulut merah pula dah. Kalau suka nude, bubuh nude. Kalau suka macam nak ada pink, buh pink. Tapi kalau saya pergi kerja, saya pakai kod geger. Kod geger ni dia pink, dia nak kata masam, tak masam. Nak kata terang, tak terang. Dia lawa, dia sedar. Kita pakai kalau pink. Lagu ni. Tu. Boh lagi ni Sat. Dia. Sat nak. Saya dah pakai mulut merah Sat. Jangan dah panggil. Lagi jadi kot leng. Dia mulut sosok main tam mulut tu sengat sopi. Elok lah kalau ni. Allah pergi kerja guni kau Segak tak sanggar dah lah. Lo belok bagi kerja. Pergi kerja senang lah make up lagu ni. Elok. Ringan tu tahan lama. Okay. So itu saja make up daripada Bella. Love you.